Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddini wa ba'du. Ayyuhal ikhwa wal akhawat, نلتقي مجددا في مائدة علوم القرآن، وموضوعنا اليوم هو ترجمة القرآن الكريم. فلبس terjemahan in Malay, diadaptasi daripada bahasa Arab, yaitu tarjamah. Fa ba'da an darasna at-tafsir wa anwa'i an al-awan an nadrusa ma huwa al-aham la yakilu ahmiyatan min dirasati at-tafsir wa anwa'i wa huwa tarjamatul Qur'anil Karim. Jadi ikhwa akhwat, minggu lepas kita belajar berkaitan tafsir dan jenisnya. Today we are going to elaborate tarjamatul Quran. What tarjamatul Al-Quran? Kalau aku tak boleh lagi lah. Ya. Ta'rifut tarjamati wa aksamuha. At-tarjamatu alal umum muqassamatun ila qismain ithnain. Huma at-tarjamatu al-harfiyah wa at-tarjamatu al-ma'nawiyah. Jadi ada terjemah harfi. Terjemah harfi ini kata per kata. Ya. Dan terjemah maknawiyah. Terjemah maknawiyah ini kita paham keseluruhan ayat itu, kemudian kita terjemahkan dengan terjemahan yang munasabah dengan maksud setiap perkataan yang ada dalam ayat itu. Itulah maksudnya terjemah maknawiyah. Ya. At-tarjamatul harfiyah hiya naqlu alfaz min lugatin ila lugatin ukhra bihayth yakunu an-nazmu muwafiqan lin-nazmi wat-tarkib muwafiqan lit-tartib. Jadi terjemah harfiah ini agak rigid lah. Dia kena selari dengan teks yang diterjemahkan. Baik daripada susunan kalimat, baik daripada macam-macam lah. Memang sukar. Kalau terjemah maknawiyah, ya bayanu makna al-kalam. Just you understand first and then you articulate what you understand. Okay, into meaning. Macam tu je. Okay, syurutut terjemah. Fi sihhati at-tarjamah syurutun. Min bainiha ma'rifatul mutarjim li awda'il lughatain, lughatil asli wa lughatit tarjamah. Jadi kalian kena tahu kedua-dua bahasa. Macamlah kalau you nak translate bahasa Inggeris, you kena faham bahasa Inggeris. Nak translate ke dalam bahasa Melayu, you kena faham bahasa Melayu. Macamlah you nak terjemah mana-mana buku bahasa Arab, you kena faham bahasa Arab. Nak translate ke dalam bahasa Melayu, you kena faham bahasa Melayu, macam tu. Okey, jadi translator itu tough job jugalah. Ma'rifatu li asalibihim wa khasaisihima. Asalibul lugatain labudda min ma'rifatihima. Labudda an yakuna indal mutarjim ma'rifah jayidah li asalibil lugah. Jadi gaya bahasa, kedua-dua bahasa dia kena faham. Keistimewaan kedua-dua bahasa dia kena ambil tahu, macam tu. Wafa'ut tarjamati bi jami'i ma'anil asla. Jadi terjemah itu dia betul-betul dia menuangkan makna yang sempurna terhadap teks yang diterjemahkan. Dia tak ada benda yang boleh kurang. Kalau once kurang, maknanya terjemah itu akan boleh sahaja membawa kepada kefahaman yang silap atau salah, ya.
Antakuna sigatu tarjamah mustaqillah anil aslah. Jadi teks terjemahan dia kena diasingkan daripada teks asli yang diterjemahkan. Jangan duduk sama, sebab kalau duduk sama nanti mengelirukan ya. Kita tak tahu pula yang mana asli, yang mana teks terjemahan. Itu je 4 syarat itu. Syaratnya mudah tapi nak laksanakan pelik, sukar. Saya ada banyak pengalaman lah. Kami pernah terjemahkan tak banyak pun 1, 2, 3 buku lah, tapi memang mencabar lah. Kalau kita buat terjemahan dalam bentuk kumpulan, biasanya kadang ada kawan yang laju menterjemah. Kadang ada kawan terjemahnya bagus, ada juga kawan terjemahnya Masya Allah. Perlu lagi diolah semula, macam itulah. Saya lebih senang kalau buat terjemahan buku, aku sendiri yang kerja. Sebab kalau kerja kumpulan macam itulah. Ada yang siap cepat, ada yang lambat, ada yang siap okey, ada yang tak okey siapnya. Macam tu. Okey, hukum tarjamah. Jadi, ittafaqal ulama ala anna tarjamata al-Qur'ani tarjamatan harfiyah mumtani'atun syar'an. Ini kena ambil tahu. Okey, bahawa menterjemah Al-Quran dengan terjemah harfi, huruf per huruf, letter per letter, word by word, itu memang sukar dan mumtani'ah. It was prohibited lah. Jangan buat benda macam tu. Kenapa? Sebab akan menyukarkan ya. Memang sukar nak buat. Macam aku bagi contoh lah supaya lebih mudah sikit lah. Apa ya? Okey. Al-Fatihah lah. Okey. Jadi macam ni kesimpulannya. Ada ayat yang boleh kita terjemahkan kata per kata. Tapi ada ayat yang memang tak boleh diterjemahkan kata per kata, kecuali apabila difahami maknanya secara keseluruhan, baru boleh kita terjemahkan secara terjemah maknawi. Contohnya Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismi, dengan menyebut. Itu sebenarnya dengan menyebut itu sudah terjemah maknawi. Sebab kalau nak terjemahkan kata per kata Bismillahirrahmanirrahim ini, kita akan cakap bi dengan. Okey, betul lah bi dengan. Ismi, dengan nama. Tapi menyebutnya mana? Tak ada. Dari mana kita ambil kata menyebut? Sebab dalam kaedah bahasa Arab, apabila jumlah itu, sama ada jumlah ismiyah atau jumlah fi'liyah, diawali atau dimulakan dengan huruf, maka ada kata kerja yang dianggarkan jatuh secara maya dan boleh dipahami secara maknawi. Jadi situ ada kata kerja yang jatuh, iaitu ikra, bacalah atau sebutlah. Jadi kalau kita terjemahkan bismillah, makanya kita menyebut, coba tengok terjemahan bismillah dalam mushaf. Dengan menyebut nama Allah. Itu terjemah maknawi. Sebab kalau terjemah harfinya, kita hanya cakap dengan nama Allah. Okey. Okey, aku bagi satu contoh lagi supaya clear benda ini. Macam Alhamdulillahirrabbilalamin. Kalau kita nak terjemah harfi, kita hanya cakap puji bagi Allah, Tuhan alam. Macam tu. Betul, maknanya betul tapi tak sempurna. Ya. Tapi kalau kita rujuk mushaf yang terjemahan, sama ada mushaf keluaran JAKIM ke atau mushaf yang dikeluarkan oleh mana-mana institusi selain JAKIM, selalunya terjemahnya macam ni, segala puji. Jadi mungkin kalian bertanya, dari mana perkataan segala didapat? Ini terjemah Nabi ya. Itu didapat daripada al dalam alhamdulillah itu namanya al-istighraqiyah. Maknanya segala pujian itu milik Allah. Kemudian segala pujian adalah milik Allah, Rabbi, Tuhan Allah sekalian alam. Kalau terjemah harfinya kita hanya sebut Rabbil Alamin, Tuhan alam. Dari mana kita dapat sekalian itu? Sekalian itu kita dapat juga daripada alif lam. Al-alamin, alif lamnya al-alamin, which is bermakna istighraqiyah dan al-ahdiyah juga. Macam tu. Jadi kalau kita terjemahkan Al-Quran dengan terjemah maknawi, kita memang kena menguasai bahasa Arab.
Kalau kita terjemahkan harfi Al-Quran tanpa kepada pengetahuan bahasa, itu memang akan mengelirukan lah. Jadi dari sini kita sudah boleh faham bahwa terjemah harfi, terjemah Al-Quran dengan terjematan harfian itu adalah perkara yang very tough dan memang tak boleh dibuat. Kalaupun orang boleh buat, itu akan mengelirukan, dirisaukan, akan mengelirukan umat. Yang boleh kita buat adalah terjemah maknawi. Ya, berdasarkan kaedah-kaedah bahasa Arab yang sedia adalah yang kita faham. Okey. Ini hukum tarjamatul maknawiyah. Jadi tarjamatul maknawiyah ini wajib. Jadi at-tarjamatul maknawiyah wajibah. Okey, limadha? Li'annahu ala hasab al-qa'idah syar'iyyah ma la yatimu al-wajibu illa bihi fa huwa wajib. Okey, fa fahmul Qur'ani wajibun wal 'amalu bihi wajibun illa anna fahmal Qur'an wal 'amala bihi yatawakkafu 'ala tarjamah. Jadi mengamalkan Quran, memahamkan Al-Quran adalah perkara yang wajib. Tapi kewajiban ini tidak akan sempurna sekiranya tidak ada terjemah Al-Quran. Sebab tak semua orang Melayu pandai bahasa Arab. Lebih banyak orang yang tak tahu bahasa Arab. Lebih banyak orang yang tak tahu maksud Al-Quran, ayat Al-Quran, sekiranya tak diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Jadi bahasa Melayu pun, terjemahan Al-Quran ke dalam bahasa Melayu pun menjadi perkara yang wajib. Jadi kalau tak ada pihak berautoriti yang menerjemahkan Al-Quran ke dalam bahasa Melayu, maka semua bangsa Melayu menjadi berdosa semua. Ulamanya berdosa, penguasanya berdosa, rakyatnya berdosa. Itulah sebabnya JAKIM dan institusi-institusi yang terlibat sama dalam penterjemah Al-Quran, menterjemahkan Al-Quran, sebab mereka tahu bahawa ini adalah perkara yang wajib. Lianna fahmal Quran wal amala bi mutawakkifun ala tarjamatil Quran tarjamatan maknawiyah. Jadi kita sudah tahu sini, terjemah Al-Quran dengan terjemah Melayu adalah wajib hukumnya. Tak boleh tidak. Tapi terjemah Al-Quran dengan terjemah harfi mumtanya tak boleh. Tak boleh buat. Kalau kita buat, kita berdosa nanti pula. Bagi keliru umat. Macam tu. Fawaid tarjamatil Quran. Ini pentingnya Al-Quran. Daf'us syubuhat. Jadi boleh memberikan kebolehan kita menolak syubuhat. Jadi syubuhat ini adalah perkara yang tidak berasas lah, yang tak kuku, yang tak bernas, yang ditudingkan ya, atau dituduhkan oleh musuh-musuh Islam kepada Al-Quran lah ya, dan tafsirnya. Okey. Kemudian yang kedua, tanwir ghairil muslimin an haqaiq Islam. Jadi Al-Quran memang kena diterjemahkan ke dalam banyak bahasa, sebab dengan cara itu sahaja orang non-Muslim boleh memahami apa itu Islam. Kalian tahu tak apa buku yang paling terlaris, which book bestseller in the Europe and America? Al-Quran. Mushaf Al-Quran dan terjemah itulah kitab yang paling laris di sana. Sebab mereka nak tahu apa sih Islam ini, yang selalu ditudingkan kepada Islam. Islam is arrogant. Islam is arrogance. Islam is terrorism. Macam itulah kan. Jadi betul ke macam tu? Kena baca Al-Quran. Selepas mereka baca Al-Quran, tak ada pun ayat Al-Quran yang mengatakan bunuh orang, sembelih orang, letupkan itu bangunan, tumpak, tak ada. Maknanya benda ini adalah benda yang sengaja didatangkan oleh orang yang benci sama macam tu. Akhirnya banyaklah daripada mereka, because reading of the Quranic translation, they convert Islam ya. Jadi dia sendiri yang menemukan Islam. Okey, yang ketiga, izalatul hawajiz allati aqamah ada Islam al-makirun lil hilula bainal islami wasyubah. Jadi you tahulah bahawa sekularisme ingin memisahkan Islam dengan kehidupannya, ingin memisahkan
Al-Quran dengan manusia. Ya, tapi dengan terjemahan itu sudah tak ada lagi alasan untuk tidak mengetahui apa itu Al-Quran, apa itu Allah, apa itu Islam, dan apa itu Nabi Muhammad. Sebab dengan terjemahan itu semua boleh mengatasi cabaran itu ya. Oke. Saya rasa ya itu dia, jadi simple je ni ya, jadi terjemah ini ya. Saya rasa the most important thing yang you kalian tahu di sini, Quranic translation divided into two major classification ya, which is terjemah maknawi dan terjemah harfi. Terjemah maknawi itulah terjemah Al-Quran yang sedia dalam mushaf-mushaf yang ada terjemahannya, yang ada kita jumpa di mana-mana kedai buku ya, dan selalunya memang sudah diluruskan oleh pihak Jakimia kalau di Malaysia. Macam tu ya, itu boleh. Tapi yang terjemah harfiah ini memang tak boleh, mustahil untuk dibuat ya. Jadi hati-hati kalau kalian jumpa buku yang ada cakap terjemah Al-Quran kata per kata, hati-hati. You tengoklah dulu kalau terjemahan kata per kata itu which is tak lari daripada terjemah maknawi, ambil. Tapi kalau dia memang hanya kata per kata harfi, hati-hati. Risau pula nanti engkau keliru dalam memahami ayat, maksud ayat Al-Quran ya. Okey, ada pertanyaan setakat ini? Tak ada, Ustaz. Alhamdulillah, maknanya faham semua kan? Alhamdulillah. Okey, syukran ya ikhwah wa akhawat, ashkurukum ala husni istima'ikum wa mutaba'atikum li hadza dars. Wa naltaqi insyaallah fil usbu'il qadim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ustaz. Terima kasih, Doktor. Sama-sama.